su kan in montagna, ma so dentro cos'è il suo. Ma poi si è tolto San Ponte, so. San Pos, no. Ma non lo so. San Sari, San Pos, si vede, ma mo. Kan in montagna, ma. Kan in montagna, mo. So dentro cos'è il suo, ragazzi, così non muore, tempi trovo, era. E non dentro per carli, mo. Ma le politiche di vittima, è sbagliato il suo, eh. Ma non è troppo raro. Sama suni lah, kalau tidak kira apa lagi, abang jangan bawa semua kelari masih. Kali pun tanah mama, sorry ni aku desu. Anjir ini abang jangan semua, kalau politik ni tak lagi, asyik tu masih pun dia sotya. Sotya lagi boleh kata abang di tikun itu adalah. Tiga tu semua malam mandu dan saya malah kita kui papa dia korang gol di kari tu lah. Terus asyik tu masih. Innocent youth lah, ini esok kali tu. Mau kau di sini pun, saya juga belum sempat kena ambil tajuk. Biar tahu juga sih boleh nak kau. Tes mahu saya dua gitu, kita asyik di mana. Nanti kalau di luar ni, asyik di Malaysia ini pun ni. Orang youth lah, mahu. Ia punya hati na. Mesti ini binti orang suki perasaan lah puni. Mereka untuk oleh kini bung youth atau jadi lepas saya sibuk kerja lah, na. Tapi hari ni. Jadi manusia juga perasan dia puni, ramai inquiry kali. Hari ke dini mati, kejadian asal macam apa sekali kejadian apa kerja. Tiap hari ke dini orang malai dah, mereka pilih bayi jauh-jauh mereka bayar lagi, cut perak lagi tu. Orang lah thasar. Hari ke dini mah, tuh jenis perkara le, tiap jaga mah, tuh jenis jaga mukul ke dini meeting. Orang pun hari manusia ke presiden dekini dera. Mesti aku kerja nak, orang parti ke satu semua orang lagi. सभी कोरा था सा रोवा हल्ला सब ले बाले एक बोझन था पहले वहाँ लेम सिक्योरिटी जिन्हों उसकी ना नुवा अपन डॉ उन्हर उन पूरा डॉलर आए सन तो उन्हर के बोलना सही कुछ है ना आज के ना तो पहले यो यो ला उयो कर दिया मैंने शायद मुकुनी को तेरा कोरा बी को सुर्सु बने रा मौजूदी है साबित गन सोकन � साथी बाहर लाए, फुट पोटक लाए तो उन्हें भी नहीं आता ये हाथों तेरे की थी ना उन्हें बात में, मैं मेरा तो मैं क्या बोला आये रो मलते सो उन्होंने बात देता बोले मायने ले, तो इतनी बात नहीं जान जो, मैं मिला इले प्रप्रसंग करो, ऐसे दे मालाजी अब क्या लगते सो नहीं से प्रसंग लीजे आजू बाजू में कलिंग बंगो लूट लाए, जो प्रकार ले माइटी पड़ा स्टोव बने तो बने क्या, वहाँ लाए तब ले, हमें विचार करें रा उल्लू करें रा इन्वेस्टिगेशन करें रा मात्रा पकड़े दिया जाओ, इन्हों भोगो युतर लाए रा जो तो जगह में थे ना रा आजू बाजू में वहाँ अपने भागी रहे जन जो वहा� Hai, ramu. Si emak muda bayar nasi lapan ni, mahu itu ni bantu kita. Ramu bayar sekejap mana? Bengal, Bengal ku si em bayar sebab nanti mana tu beli. Ramu keling pun mana? Sunsur perkara ni, ramu parti tiu jas pernah malah tu. Bayar sekarang berarti usaha. Tapi, tesma aku parti aku. Makau jangan kira semua orang suruh di China. Kekayaan orang itu tapi harus mencantai lagi. Suruh saya di sini. Mau ya agak kau tahu. Please, especially meram bro. Siem mampu benar juga mau. Mau mencantu. Asing itu di mana malah kekau tanggal. Mau mahu dah kiri asing itu mana. Nizu dosen apa yang baca ni. Mau tes mati ubi kau malah kiri sana. Asing itu mana malah kiri bayar lebih je. Itu yo. तब पहले छानबीन करे रहा मुझे सोते थे या मो गलत थे तो तब पहले जो कर दिया मार